Okay, as for tutorial 3, okay, tutorial 3 will be from chapter 4. Okay, chapter 4, chapter 4.1 until chapter 4.7. Okay, so basically dalam chapter 4 ni termasuk dalam tutorial 3, kemungkinan akan termasuk dalam topik test, dalam midterm test awak nanti ya. So midterm test akan ambil daripada tutorial 1 sampai tutorial 3. Tutorial 3 tu nanti saya akan bagilah which part ya. Alright. Okay. So let me share the slide. Okay. So as for tutorial 3, sekejap. Okay, semua boleh nampak Boleh. Okay. Right. So kita start dengan definitions and conceptual questions. Okay, define So tajuk definition ni semua diambil daripada textbook. Okay, boleh check lah balik. Saya tak akan huraikan satu persatu. Tetapi untuk pengetahuan juga, okay, the Newton's first law will be an object at rest will remain at rest as long as no net force acting on it, ataupun an object move with velocity that is constant in magnitude and direction unless a non-zero net force acts on it. Okay, so untuk net force pula, the vector sum of all external forces exerted on the object. Okay. Yang ketiga, Newton's second law, the acceleration of an object is directly proportional to the force and inversely proportional to the mass. Okay, and the Newton's third law, if object 1 and object 2 interact, okay, the force F12, okay, the force F12 exerted by object 1 on object 2 is equal in magnitude but opposite in direction to the force of F21 exerted by object 2 on object 1. And lastly, the objects in equilibrium, objects that are either at rest or moving with constant velocity. Okay, itu ialah maksud objects in equilibrium. Okay, sekarang ni kita akan tunjukkan draw a free body diagram for each of the following situation: a projectile motion in the presence of
air resistance. Okay, yang kedua rocket leaving a launch pad. Dan yang ketiga C, athlete running along a horizontal track. Okay. So macam mana kita nak tunjukkan a projectile in motion in the presence of air resistance. So maybe kita boleh gunakan apa panggil konsep di sini. Sekejap. Okay, cek di sini. Itu kalau untuk projectile motion kita boleh gunakan maybe shuttlecock. Okay, macam ni ya, ataupun bulu tangkis. So dekat sini kita ada mg, ya, dekat sini ada mg dan ada yang belah sini ialah dia punya air resistance. Okay, resistance ke arah situ dan mg ke arah situ. So shuttlecock ni move in projectile motion. Yang kedua, a rocket leaving a launch pad. Okay, a rocket launch pad. So akan ada satu trajectory force ke arah atas, lepas tu akan ada air resistance ke arah bawah. Of course akan ada N, normal force, dan dekat sini juga akan ada mg. So that is a rocket leaving the launch pad. With this engine operating. And yang ketiga C, athlete running along a horizontal track. So athlete, kalau kita running, yang pertama mesti ada mesti ada normal, mesti ada mg, okay, dan mesti ada drive forward. Okay, forward lah, force lah ke arah depan, dan yang ke arah belakang mesti ada resistance. Resistance. Okay, roket tadi kalau dia di bawah dia ada normal force dengan ada mg. Tapi kalau dia tidak ada, kalau dia sedang naik ke atas, maksudnya roket tu dah naik ke atas, maka dia tidak akan ada normal force. But normal force ni is always perpendicular to the surface. Okay. Right now we go to multiple choice question. Okay, number 1, a force that acts on object could affect is, okay, dan dia ada bagi beberapa pilihan, direction, shape, acceleration. Of course ini adalah subjek yang akan dipengaruhi oleh force. Jadi jawapan dia all of above. Okay. Identify each of the following forces as a contact, okay, or non-contact forces. Okay. Contact maksud dia bersentuhan, non-contact maksud dia tidak bersentuhan. So kalau kita tengok nombor 1, the force between north pole of a magnet and the paper clip, ini ialah non-contact. Okay. Yang kedua, the force required to open the door of a taxi, this is contact. Okay. Dan yang ketiga, kita ada the force required to stop a soccer ball, this is contact, and the force causing a ball drop from a height of 2 meters to fall. This is a gravitational force, so this is non-contact. So jawapan dia A. Okay. Right. So a concrete block weighing 250 Newton at rest. Okay. No, it's not moving. On an inclined surface, an angle of 20 degrees. So the magnitude of normal force in Newton ialah, first kita akan ada mg. Lepas tu kita akan ada N, normal force. Okay. Then, of course, kita akan ada macam ni So, dekat sini akan ada theta equals to 20. Okay. So, value dia dekat sini ialah mg sin 20. Dan bawah ni ialah mg cos 20. Mg sin 20 dengan mg cos 20. So, jawapan dia, dia suruh cari kita punya normal force. So tengok siapa yang duduk dalam searah dengan normal force, dia adalah mg. Sebab kita ambil Fy equals to ma equals to 0. So n tolak mg cos 20, jawapan equals to 0, n equals to mg cos 20. So mg tu ialah 250. Okay, so jawapan dia
B. Kalau ada soalan boleh type di chat, ruangan chat, ataupun boleh terus tanya. Okay, number 4, a body at a constant velocity on the horizontal plane has a number of unequal forces acting on it. Which of the following statement is true? Okay, dia suruh cari yang mana satu is a statement is true. Okay, tengok moving with a constant velocity merujuk kepada acceleration 0. So bila acceleration 0, force also becoming 0. Okay, jadi yang paling jelas kat sini kita nampak, okay, kita akan cari. So number 2, statement yang kedua yang paling betul. Jadi soal jawapan lain mesti salah. Sebab statement mesti ada statement nombor 2. So sekarang ni kita kena tengok antara nombor B, jawapan B dan jawapan C is okay. Dan tengok nombor 4. The vector sum of the forces cause a resultant force which acts in the directions of motion. Jadi jawapan itu yang salah. Jawapan yang sebenar ialah C. Okay, because number 4, the vector sum of forces doesn't causes all of it becoming will follow the directions of motion. Tak semestinya, because kita kena tengok bila F tarik dengan sini, tak semestinya dia akan follow acceleration. Okay, so jawapan dia C. Okay, now we move to structural questions. Okay, structural questions. Right, a 6 kilogram undergoes acceleration of 2 meter per second. Okay, 2 meter per second. So what is the magnitude of the resulting force? Okay, what magnitude of the resulting force? Tengok dekat sini kita ada mass. Okay, yang dekat sini kita ada A. So F equals to ma. So exactly kita boleh dapat terus nilai dia. M 2 kali dengan 6 dapat 12 Newton. Okay, dia tak ada force lain lah. Simple . If the same force is applied to 4 kg, what acceleration is produced? Jadi kita bahagi je lah, right? Sebab gunakan force yang sama. A equals to F over M. Okay, 12 divided by 4. So you will get 3 meter per second square. Look at the unit. The unit dia 3 per meter per second square dan 12 Newton. Cuma kena buat elok-elok lah. Kena buat dengan cara yang elok lah. Okay, number 8. Consider a solid metal sphere. Okay, solid metal sphere ni macam guli ya. Bayangkan guli ya. Solid metal sphere. A few centimeters in diameter and the feather. Okay, and the feather maksud dia bulu lah. Okay, bulu pelepah. For each quantity in the list that follows, indicate whether the quantity is the same, greater or lesser in the case of S or in that F. Explain in each case why you give the answer you did here in the list. Okay. Mana nak jawab dekat situ? Maksudnya dia suruh bagi tahu sama ada dia sama, greater ataupun lesser. Okay. Yang pertama the gravitational force itu G. Okay. Gravitational force. Okay. G. So kedua-dua kalau kita faham kedua-dua metal sphere macam guli tu dengan feather. Okay, kalau dalam pengaruh gravitational force kita faham metal sphere akan mempunyai mass yang lagi besar daripada feather. Okay, feather mass dia lebih kecil. Bila dalam gravitational force maksud dia apa akan berlaku kepada F? F equals to mg. Jadi bila mass times dengan gravity, maksud dia bila mass tinggi, gravity nilai dia sama. Okay, so force akan tinggi. Mass increase, force also increase. Jadi kita boleh katakan the sphere has a larger mass than the feather. Okay, larger mass, hence the sphere will experience a greater force. Okay, greater gravitational force compared to feather. Okay, itu jawapan dia. So as sphere punya force is greater than sphere feather punya force. Macam tu The time will take to fall a given distance in air. Okay, kita kena faham kalau dua objek ini jatuh ke dalam jatuh dalam air, dalam udara, kita tahu udara ada air resistance.
Okay, dan udara ada gravity. Okay, ada gravity tarik dia ke bawah dan dia jatuh dalam air resistance. Therefore, kita akan tahu siapa yang akan dapat siapa yang akan jatuh lebih cepat. Definitely yang akan jatuh lebih cepat. Kalau kita tengok daripada kedua-dua objek tersebut, sphere sangat solid. Okay, dia sangat padat, dia bentuk guli kan. Tetapi feather dia lebih senang dipengaruhi oleh air resistance. Dia akan turun dengan perlahan di dalam udara. So kita boleh katakan T untuk sphere akan is less than T untuk feather. Okay, T untuk sphere is less than. Kenapa? Sebab feather akan dipengaruhi oleh air resistance. Okay. And C, the time it will take to fall is given in vacuum. Beza soalan B dengan C tadi, B menggunakan air. Air ada air resistance. Okay. Tetapi bila dalam vacuum, there is no air. Nah, vacuum ini satu tempat yang no air, tidak ada udara. Bila tidak ada udara, definitely tak kisahlah mass dia berat mana pun, it will still akan jatuh pada masa yang sama. Right? Because no air. No air means no air resistance. So therefore, T untuk S will be equals to T untuk F. Itu maksud dia. T untuk S akan sama dengan T untuk F. And what will be the total force on the object when falling in vacuum? So, bila falling dalam vacuum, totally mass dia akan sama. Mass dia akan berlainan lah sebab mass sphere is greater than mass feather. Okay, jadi mass akan mempengaruhi G. So, jawapan dia dalam vacuum, the total force of the sphere, F sphere, will be greater than a total force of a feather. Okay, why? In the absence of a resistance, okay, the total force is just the gravitational force and the sphere weight more than the feather. Okay, maksudnya tak ada gravitational force kan, membuatkan kalau dalam vacuum maksudnya tidak ada air resistance. Bila tak ada air resistance, dia solely depend kepada gravitational force. Okay, so we done on number 8. Right. Now we move to a little bit harder compared to number 8, which means number 11. Okay, a boat moves through the water with two forces acting on it. One is 2,000 Newton forward push by the water on the propeller, and on the other is 1,800 Newton resistive force due to the water around the boat. Okay, so kalau kita tengok ini cerita pasal a boat. Okay, boat kita boleh tidak nak lukis boat macam mana. Okay, kurang macam ni lah motorboat kan. Ada orang naik atas ni. So propeller kat belakang ni. So dia akan drive this one force about 2,000 Newton. But pada masa yang sama terdapat resistif dia sebanyak 1,800 Newton on against the direction of force. Okay, against the direction of force. Jadi kalau kita faham dekat situ, kita perlu tengok. Bila kita nak calculate summation of F, dia akan jadi summation of Fx equals to MA. Okay, so A ialah summation of Fx equals to M. Okay, siapa yang duduk pada arah ni? Okay, A will become 2,000 tolak dengan 1,800 divided by M mass dia 1,000 kilogram. So jawapan dia nanti ialah 0.2 meter per second square. Okay, that will be the acceleration. Okay, yang penting cara kita nak dapatkan equation ni, yang atas ni. Kena buat equation. Okay, bila awak buat soalan macam ni, kena selalu keluarkan equation. Physics is about, ada orang nak tanya ke? Ada orang raise hand tadi? Saya nak tanya nombor 8. Okay. Macam mana? 8A tu gravitational bukan constant ke? Macam mana? Gravitational? Gravitational force bukan constant ke? 9.8. Gravitational force? Bukan dua-dua tu gravitational force dia sama je pun. Yang mana satu? D. Yang 8A. 8A. G memang sama. Tak, maksudnya gravitational force itu
bukan awak kena faham ya. Nilai G ni ialah gravitational acceleration. Jangan confuse ya. G ialah gravitational acceleration. Tu. Gravitational force ialah F. Sebab F sama dengan mg. Maksud dia dalam soalan ni ialah gravitational force lah. Dia nak tahu F. Bukan dia nak tahu G. Okay? Kalau cuma saya masukkan dekat situ ialah mesti ada pengaruh G di dalam gravitational force. Maksud saya itu. Okay? Bukan maksud dia gravitational force G. Soalan ni ialah gravitational force. Okay? Kalau dia tanya gravitational acceleration, samalah. Kan? Sebab dua-dua pun akan pakai nilai yang sama. Okay? Boleh Okay, thank you. Okay. Okay, good. Alright, right now, if it starts from rest, how far will the boat move in 10 seconds? Ini soalan dia ada kaitan dengan motion ya. Ada kaitan dengan motion. So, dia kata if it starts from rest, how far will the boat move in 10 seconds? Okay, so ini dia dah bagi time. Okay, so kita nak pakai equation apa? Depends on us lah. Maybe paling sesuai kalau nak tahu how far, maybe kita boleh gunakan X. X equals to X naught plus V naught T plus half AT square. Okay, so X naught kosong, start at rest kosong, tinggallah 1/2 A tadi 0.2. Okay, kali dengan T 10 second square. So jawapan dia ialah 10 meters. Okay, boleh check juga dengan cara kerja awak kalau saya tersalah ke macam mana, boleh bagi tahu Okay, and see what will its velocity be at the end of the time. Dia tanya velocity. So V equals to V naught plus AT. Masukkan value V naught 0, KA sama dengan 0.2, T sama dengan 10 second. So you will get 0.2. Sorry, 2 meter per second. Okay, 10 times dengan 0.2. Okay, so you will get 2 meter per second. Okay, 2 meter per second. Right. Now we move to number 12. Number 12. Two forces are applied to a car in an effort to move it as shown in figure 4.12. Ini figure-figure yang kamu nampak dalam soalan ni semua boleh refer dalam textbook. What is the resultant of these two forces? So two forces are applied. So macam mana cerita dia? Okay, saya akan tunjukkan dekat sini, tak muat tunjukkan dekat okay. Right. So boleh nampak Cuma nanti saya akan besarkan balik sebelum tengok soalan dia. Two forces acting on a car applied to a car in effort to move it. Okay, if I'm not mistaken, the figure asalnya nanti dia akan jadi macam ni. Okay, dia akan jadi seperti this is question 12. Okay, kita akan dapat lebih kurang macam ni lah situasi dia. So kita akan ada force number 1 which is going that way. Okay, and F1 will be 400 Newton. Okay, and the theta will be 30 degree. Lepas tu kita ada force number 2 going that way. Theta will be 10 degree. Force number 2 equals to 450
Newton. Okey, apa yang kita boleh buat dekat sini ialah kita akan dapatkan dia punya komponen untuk setiap satu komponen dia. So macam mana tahu komponen dia? This is the komponen dia. So F1, this is F1X. Okay, kita akan ada ke atas F1Y. Juga ke atas kita akan dapat F2Y. Dan ke arah sini ialah F2X. Okay, so kita akan cuba tengok. So what is F1X? F1X ialah 400 sin 30. Okay. F2X ialah negatif 450 sin 10. Okay, sin 10. F1Y ialah F1Y ialah 400 cos 30 dan F2Y ialah 450 cos 10. Okay. So value ini dia akan dapat macam mana? Okay. F1X 200 Newton. Yang ni dia akan dapat negatif 78.1 Newton. Yang ni dia akan dapat 346 Newton. Yang ni dia akan dapat 443 Newton. So itu dia punya inilah dia punya components dia. Jadi kalau kita nak dapatkan resultant, soalan dia nak dapatkan what is the resultant of these two forces. So again, Fx ialah F1x tambah dengan F2x dan Fy ialah F1y plus dengan F2y. Dua-dua ni kita akan dapat satu F1x, Fx kita dapat 122 Newton. Yang ni kita akan dapat 789 Newton. Okay, lepas tu nak dapatkan F ialah square root of Fx square plus with Fy square. So jawapan dia 798 Newton. Okay, itu baru dia punya magnitude. Okay, macam mana atur direction? Direction adalah tangent negative 1, dia ambil Fx over Fy. Okay, kalau tengok dekat sini, kenapa berbeza? Biasanya kita buat kebiasaannya, normally, okay, tangent theta, theta equals to tangent negative 1, Fy over Fx. Ini saya nak terangkan ya, macam mana you boleh. Cuba kalau tengok belah-belah ni, okay, ini ialah reference di mana macam mana kita nak tahu theta ini daripada axis mana. Kalau bawah dia Fy, maksud dia theta dia dari arah Y. Y ke arah X. Itu maksud dia. Okay, ini Y kan, ini Y, ini X. Kalau di bawah dia ialah X, maksud dia kalau ini X, ini Y, kalau ini Y, ini X, jadi theta dia mesti daripada X ke arah Y. Okay, itu beza dia. Okay, so dalam soalan ni, kalau jawapan dia tu dia memang bagi dalam bentuk east 8.79 east of north. Biasanya kalau gunakan east of north, north of east, memang dia perlu kita particular sikit bahagian theta ni. Okay, bahagian ni sebab dia nak tunjukkan dia daripada north ke atau daripada east. Okay, contoh ni kalau bagi jawapan 8.79 north, east of north, east of north. Jadi kita tengok bacaan dia daripada north, maksudnya daripada atas. Dia ada atas. Jadi sebab itulah dia gunakan yang ini. Dia gunakan yang ini dah. Okey. Digunakan equation ini. Okey. So sebab tu pentingnya kita faham. Okey, untuk dapatkan tangent, untuk dapatkan theta. Okay. So jawapan dia 8.79 east of north, daripada atas. Okey. And soalan B. Okay. If the car has a mass of 3,000 kg, what acceleration does it have? Ignore friction. Okay. Ignore friction. So macam mana dia jadi? Okay. Ingat, summation of F equals to MA. Okay. A equals to summation of F over M. Okay. Berapa tadi F dia?
798 divide by berapa? 3000 kilogram. So dapat 0.266 meter per second square. Okay. Alright. Now kita pergi kepada next question, which is question number 23. Okay. Question number 23. 1000 crate is being pushed across a level floor at a constant speed. Okay, apa maksud constant speed dekat sini? Constant speed maksud dia acceleration 0 by a force F of 300 Newton and an angle of 20 degree below the horizontal. Okay, below the horizontal. As shown in figure 4.41A. Tengok yang sebelah A lah. Sebab untuk yang B tu, gambar yang B tu duduk di soalan B. Okay. Okay, ni kena faham betul-betul situasi ni. Okay. Now you see, this is some crate being pushed. Crate, Okay, crate is being pushed. Okay. Ini F equals to 300 Newton below the horizontal. Below the horizontal is like that, 20 degree. Okay. Tapi dalam sistem free body diagram, we want every forces, okay, every acting forces must be pointing out, okay, keluar daripada sistem. Jadi kita kena ubah dia kepada bentuk yang different sikit. Dia akan jadi macam mana? Okay, dia akan jadi yang baru, dia akan jadi macam ni. Okay. Oh, yang ni of course lah dia akan ada, satu akan ada mg, satu akan ada n. Dan pada yang saya sama, tadi kat sini kan, kat sini ada, so dia akan extrapolate je ke bawah. Tambah je ke bawah ni. So tadi dekat sini kan, so dia kat sini. 20 degree. So this is F equals to 300 Newton. So ini kalau kita tengok sistem ni, dah jadi free body diagram. Normal force ke atas, mg ke bawah. Tengok titik tengah ni, semua force is pointing out. Out from the system. Okay, then baru kita boleh solvekan soalan dia. What is the coefficient of kinetic friction? Soalan pertama dia minta mu k. Ingat, bila dimension mu bermaksud akan ada force, akan ada frictional force. Contoh, bila kita tolak kotak ni, kita tolak kotak ni daripada kiri ke kanan, daripada ni lah, we pushing this box, meaning that the acceleration is going that way. Dia akan pergi ke arah sana. Motion dia akan menunjukkan kotak ni akan tertolak ke arah kanan. Okay, bila tolak ke arah kanan, maksud dia motion dia ke arah kanan, kita kena faham akan ada frictional force ke arah kiri. Itu yang kita kena faham. So that's why kita kena tambah dekat sini ada FK. So kita dah faham akan ada force yang tolak the FK mesti melawan arah motion. Motion gerak ke kanan, okay, dan friction akan gerak ke kiri. Okay, so we must establish the equation first. So start with the submission of Fx equals to ma. Kita tak nampak pakai ini lah. Okay, submission of Fx equals to ma. Siapa duduk pada arah x? Okay, ini kena jangan lupa kita ada 300 sin 20. Dekat sini juga kita ada 300 cos 20. Okay, jadi siapa yang duduk pada arah x? 300 cos 20 tolak dengan Fk sama dengan ma. Okay, 300 cos 20 tolak Fk. Fk itu frictional force. Right? Yang kita nak dapatkan coefficient. Kat mana dia duduk? 300 cos 20 minus mu k kali dengan n sama dengan ma. Itu tempat dia duduk. Sebab Fk ialah mu k kali dengan n. Ni ialah benda yang kita kena faham.
Fk ialah mu k kali dengan n. Frictional force is the coefficient of frictional force, kinetic friction times with normal. Jadi kita tak ada nilai n tak ada lagi. So macam mana? Kena dapatkan dulu menggunakan summation of Fy equals to ma. Ini equals to 0. Okay. Ini boleh equals to 0. Yang tadi pun sebenarnya equals to 0 juga sebab constant speed. Alright. So Fy siapa duduk arah ni? Kita ada new. Tengok balik dia ada n dengan mg. Okay. So n tolak mg tolak 300 sin 20 equals to 0. So n equals to mg. Okay, semua bawa belah sana plus dengan 300 sin 20. So, ambil nilai ini, ambil nilai n ni mau masuk ke dalam sini dan dapatkan nilai mu k. Okay. So, jawapan akhirnya mu k bersamaan dengan 0.256 without any unit. Jangan lupa mu k dia tidak ada unit. Okay. Now we move to soalan B. Okay, soalan B. If the 300 Newton force is instead pulling the block. Kali tadi tolak. Kali ini dia menarik. Okay, so ini kalau kata block dia. Okay, so kali ini dia pull, dia tarik sebanyak berapa? 20 degree above horizontal. So again akan ada normal force, akan ada mg. Always start dengan sketching. Okay, bila dia tarik ke arah sana mesti akan ada frictional force juga. Okay, frictional force. Okay, cuma soalan B tu dia kata assume that the coefficients of kinetic friction found in part A boleh gunakan yang sama. So mu k ialah 0.256. Boleh guna yang sama. Okay, sekarang kita tengok ada komponen lain tak di dalam F ni? Ada. Okay. Kita tengok dekat sini F ni ialah satu akan ada 300 cos 20. Kat sini ada 300 sin 20. Okay. So akan nilai Fk tu, so dia suruh cari what is the acceleration. Again, summation of Fx equals to ma. Kali ini bukan equals to 0 dah sebab dia mula bergerak, dia dah gerak ke depan. Tadi kita boleh kata constant speed dia kosong. Okay. So right now kita nak cari equals to ma sebab nak cari acceleration tu lah, nak cari acceleration tu. So siapa duduk pada arah fx? Okay. So kita akan buat 300 cos 20 tolak dengan fk sama dengan ma. Okay. So yang kita nak ialah a equals to 300 cos 20 minus fk divided by m. Yang ni kita nak dapatkan nilai a. Tetapi sekarang nilai fk kita tak tahu sebab nilai n berubah. So kita kena buat dulu summation of fy equals to ma. This one kotak masih tak melayang, so equals to 0. Siapa ada pada arah ni? Kita ada n plus dengan 300 sin 20 minus dengan mg equals to 0. So n equivalent to mg minus 300 sin 20. Masukkan nilai ni ke dalam atas tu. So jawapan dia A, which is 300 cos 20 minus 0.256 kali dengan mg tolak 300 sin 20 divide by semua sekali dengan apa tadi? Bagi dengan m. Okay. So daripada sini kita akan dapat nilai dia A bersamaan dengan 0.509 meter per second square.
Okay. Right. Okay. Now kita move kepada next question. Question number 24. Okay, question number 24. Tengok dulu question number 24. A block of mass M equals to 5.8 kg is pulled up. Okay, pull up maksudnya ditarik ke atas ya. Ditarik ke atas. So maksudnya acceleration ke arah sana. Okay. Incline as in figure 4.3 with the force of magnitude F equals to 32 Newton. Find the acceleration of the block if the incline is frictionless. Okay, soalan pertama tidak ada friction. Easy lah. Okay. Sebab itu kita kena baca setiap soalan tu detail ya. Right. So dia macam ni ya. This is question 24. Okay. Now you will have an incline. Okay, ada incline, so ada box. Okay, sekarang kita buat dulu. First dia akan ada mg straight. Okay. Lepas tu dia akan ada normal force. Ni benda yang selalu kita kena buat lah. And pada masa yang sama untuk kes ini dia ada F. Dia ada external force. Okay. Pada masa itu kita kena buat. Yang ni ialah mg cos theta. Kat sini ialah mg sin theta. Okay, mg sin theta dengan mg cos theta. Dalam ni, theta equals to 25. Okay, this is the original one. Now kita nak dapatkan find the acceleration. Okay, so again, benda yang sama. Summation of fx equals to ma. Okay, sebab dia bergerak ke atas, bergerak ke arah sana. So acceleration is going upward, naik ke atas. Okay, siapa duduk pada arah F? Siapa duduk pada arah X? Istilah F. Okay, dia duduk di depan. Tolak dengan mg sin theta equals to ma. Okay, straightforward je. Kenapa? Sebab tidak ada friction. No friction, jadi kita boleh terus down. So A sama dengan F tolak mg sin theta divided by m. So jawapan dia nanti awak akan dapat 1.4. Okay, 1.4 meter per second. Okay, nanti check And B, suppose find the acceleration of the block if the coefficient baru tiba-tiba ada so ada mu k, tiba-tiba ada mu k dengan incline tu ialah 0.1 0.1 okay, tiba-tiba ditambah mu k. So mu k nak duduk mana? Kalau acceleration is going to the right, dia naik ke atas, so mu k akan duduk di sini lah. So sini ialah ada F. Okay. So equation ni akan jadi summation of Fx equals to ma. So siapa duduk? F tolak dengan mg sin theta tolak dengan Fk sama dengan ma. Tengok beza equation dia. Dia kena start macam tu lah. Kena ada perubahan dia. Okay. F tolak mg sin theta tolak dengan mu k kali dengan n equals to ma. Mu dah ada, n tak ada. So n tak ada, kita terpaksa buat summation of fy equals to ma equals to 0 sebab kotak ni tidak melayang ke atas So siapa duduk pada arah y? Ada n dengan mg cos theta. Okay. So n tolak mg cos theta equals to 0, n equals to mg cos theta. Okay. So mengambil nilai mg cos theta ni buat masuk dalam n untuk dapatkan acceleration. So jawapan dia A equals to
Daripada 0.49 meter per second square. Okay. UK ni ialah 0.1. So that will be number 24. Okay. How about number 35? Question 35. Okay. Right. Find the tension in each cable supporting the 600 Newton cat burglar in figure 4.17. Okay. So kita ada satu sistem macam ni. Akan ada dua. Okay. Satu ke atas. 37 degree dan satu arah bawah ni. So kalau kita faham, tension in the cable mesti ke arah sana. Mesti ke arah tempat yang lebih. So ada tension, ada T dan ada T ke arah bawah. Okay, cuma T ke arah bawah ni dah diberi 600 Newton. So ada T1 dan T2. T1 dan T2. Kita namakan T1 dengan T2 lah. Alright. So macam buat solvekan problem ini. Okay, again kita terpaksa buat free body diagram. Daripada sini pun boleh dapat free body diagram. Tapi kalau kita nak buat lagi cantik, kita buat macam tu lah. Okay. So you have T1. Okay. So kat sini 37 degree zigzag. Kat sini ialah T2. Jadi tidak ada degree. Alright. So kalau kita faham, di bawah ini akan ada weight mg ya. Which is 600 Newton. Okay. So bila nak solvekan soalan yang berbentuk equilibrium, when the system is in equilibrium, so meaning that summation of fx equals to 0, summation of fy equals to 0. Asal dia summation of fx equals to ma, summation of fy equals to ma. Tapi sebab dia tak bergerak, so semua ni yang jadi acceleration jadi kosong. So that's why dia jadi macam ni. Okay, so kena faham mana datang summation of fx dengan y itu equals to 0. So ambillah semua dalam x dan semua dalam y. Again kita nak take note juga benda ni. Okay, nak take note. This is T1 cos 37. Ke atas ialah T1 sin 37. Okay. Siapa duduk pada arah X, kita ada T1 cos 37 minus. So, equation dia summation of fx equals to 0. So, T1 cos 37 degree equals, tolak dengan T2 equals to 0. So, T2 bersamaan dengan T1 cos 37. Tapi kita tak ada nilai T1 dengan T2 ni. So kena buat dulu Fy lah. Takut kod lah. Dia boleh membantu. Kita cuba dulu. So siapa dulu T1? T1 sin 37. So T1 sin 37 minus dengan 600 Newton equivalent to 0. Okay. So T1 bersamaan dengan 600 Newton divided by sin 37. So jawapan dia nanti T1 boleh dapat. So jawapan T1 ialah 796 Newton. Okay. Direction is going downward. So nilai ni tadi bawa masuk ke dalam sini untuk dapatkan T2 bernilai bernilai berapa value tadi? 997. Okey. 796 dengan 997. Kalau dalam apa kita boleh buat macam ni lah, lebih kurang Okey, so dalam kes ini T2 nilai dia 796. Okey, 796 Newton. Okey. T1 ini nilai dia ni bukan 796 ni 997. Saya salah kira. Okey, 997 Newton. Maka dapatlah kedua-dua nilai. Okey. So soalan B,
suppose the horizontal cable, sekejap mana soalan B. Okay, suppose the horizontal cable were reattached higher up on the wall, will the tension in the other cable increase, decrease or stay the same? Okay. Cerita dia sekarang untuk soalan B ya. What if? Suka juga dia tanya soalan macam ni ya. Kalau T2 ni, dekat T2 ni dia attach higher. Bila ada higher, ingat bila kita letak higher T2 contoh dia. Okay, maksud dia T2 ni akan ada komponen. Dia akan jadi T2 sin, katalah kita bagi 30. Okay, dan kat sini dia akan jadi T2 cos 30. Dia tak jadi T2 dah. Maka dia akan influence nilai sini. Okay, nilai dekat sini akan influence sebab value ini akan dibahagi lagi dengan cos yang lebih, value dia akan lebih, katalah nilai berapa tadi. So equation dia akan jadi macam ni. Seolah-olah summation of fx equals to 0. So ini yang baru if attach higher. Okay, attach higher untuk kabel yang horizontal. Dalam kes kita ni T2 ni kita attach higher. Dia akan jadi apa okay. Kalau berdasarkan kita punya maklumat tadi, dia akan jadi seolah-olah T1 cos 37 tolak dengan T2 cos 30 sama dengan kosong. Okay, so T2 bersama dengan T1 cos 37 divide by cos 30. Okay. Kita ambil apa nilai cos 30? Okay, so nilai dia akan jadi lebih, T2 ni akan jadi lebih tinggi nilai dia. Tension dia akan jadi lebih tinggi. Itu maksud dia. Maksudnya bila dibahagi dengan nombor perpuluhan, cos 30 tu akan jadi nombor puluhan 0.8660. So bila dibahagi nilai T2 yang katalah tadi nilai kita bagi 1000, bagi katakanlah T2 tu nilai dia 1000 itu 1000 Newton. Bila bahagi dengan 0.8 asal dia 1000 divide by 0.866. So dia akan jadi 1154. Maksudnya nilai T2 akan lebih akan increase lagi, akan jadi lebih tinggi daripada biasa. Jadi soalan dia tadi, will the tension in the other cable increase, decrease or stay the same? The answer is nilai T2 akan lebih akan increase. Right. Okay, now we move to the next. Kita ada berapa soalan lagi? Ada lebih kurang 4 soalan lagi ya. Okay. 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 150 Newton bird feeder is supported by 3 cables as shown in figure. Find the tension in each cable. Okay, find the tension in each cable. Right. So macam mana nak buat bird feeder ni? So next question will be question 39. Okay. Kita ada satu bird feeder Lebih kurang macam ni, macam ni. Lepas tu ada satu macam ni. Okay.
Ini rumah burung lah. Right, so kat sini ialah 60 degree. Kat sini ialah 30. Okay. So nak tak nak kita terpaksa buat dia dalam bentuk apa dia? Dalam bentuk free body diagram lah. Okay. Yang kita faham, kita akan ada T1 going that way, T2 going that way, and of course nilai 150 Newton. Tengok 150 Newton bird feeder. Okay, so this is T3. 150 Newton. Dia macam tu Kalau ada bird feeder ni kita kena faham 150 Newton. Alright. So, apa yang kita kena buat nanti? We need to do some free body diagram. That way we have a T1. Okay, 30 degree. Lepas tu kita ada T2. 60 degree T2. Dan ke bawah ini kita ada 150 Newton. Okay, 150 Newton. Right? So kena selesaikanlah, kena ubah dia kepada bentuk komponen. Bila dalam sistem yang macam ni, maksud dia every system is in equilibrium. Okay, semua duduk dalam equilibrium. Semua duduk dalam keadaan yang bukan apa? Tidak bergerak. So therefore, summation of fx equals to 0, summation of fy equals to 0. Okay, so kita dapatkan dulu komponen untuk setiap satu. T1 cos 30 ke atas, T1 sin 30 ke atas juga, T2 sin 60 ke arah kiri, T2 cos 60. Okay, itu dah nilai-nilai dia. So untuk fx, terpaksa buatlah satu persatu. Okay, tengok dalam fy. Okay, sebab summation of fy equals to 0, siapa ada? Ada T2 sin 60 tambah dengan T1 sin 30 tolak 150 equals to 0. Itu satu equation. Okay, equation yang kedua adalah summation of fx equals to 0. Fx equals to 0, which is kat sini kita ada T1 cos 30 tolak dengan T2 cos 60 equals to 0. Okay. Boleh ambil nilai, kena buat simultaneous equation. Okay, ini equation pertama, ini equation kedua. So kena gunakanlah simultaneous equation untuk nak solvekan problem ni. Maksudnya nanti kita kena jadikan salah satu dia sebagai perkara rumus untuk nak solvekan problem ni. Okay. Alright. Okay, apa lagi kita boleh solvekan kat sini? So jawapan dia T1 sama dengan 75 Newton. Okay. T2 nilai dia 130 Newton. Okay. So ini kena guna simultaneous equation. Kena guna simultaneous equation. Okay, now we move to next question. 40. The leg and cast in figure 4.2 weigh 220 Newton. Okay, 220 Newton. Determine the weight W2 and the angle alpha needed so that no force is exerted on the hip joint by the leg plus the cast. So weight number 1 kita tahu dia ialah 220 Newton. Dia nak suruh cari weight 2 supaya dia boleh balance kan. Supaya kita tak sakit. No force exerted on the hip joint. Hip tu dekat pinggang kan. Pinggang pesakit ni. So dia nak suruh cari what is weight number 2. Okay, macam mana nak buat? Okay, how to do that?
Okay, so everything, cerita ni pun sama juga macam cerita number bird feeder tadi. Mesti based on free body diagram. Okay, mesti based on free body diagram. So, macam mana free body diagram yang kita boleh lukis? Yang pertama, kita ada W2. Okay, W2 walaupun dia ada weight ke bawah. Sebenarnya kita tak payah pedulikan weight tu. Yang penting tension dia. Okay, this is W2. Okay, and kita ada W1 which is 220 Newton. Ini yang kita nak cari W2. Dan kita ada 110 Newton going that way. 40 degree dekat sini alpha. Dua benda nak suruh cari. Satu nak suruh cari W2. Okay. Dan yang kedua nak suruh cari alpha. Supaya everything will be equivalent to 0. Okay. So kita terpaksa buat submission of fx equals to 0. So bila summation of fx equals to 0, dia akan jadi equation apa? W2 cos alpha minus dengan okay, 110 cos 40 equivalent to 0. Okay, equivalent to 0. Itu equation yang pertama. Equation yang kedua, submission of fy equals to 0. Siapa akan dapat? So dia ada banyak sikit lah. Okay, W2 sin alpha tambah dengan 110 sin 40 minus dengan 220 bersamaan dengan 0. Itu ialah equation yang kedua. Equation ni sangat penting. Okay, for those yang tengok ni, okay, equation ni awak kena berjaya keluarkan dia, baru awak akan excel dalam bahagian force. Okay, sebab submission tu ialah hasil tambah semua. Okay, so kena solvekan kedua-dua ni nanti ya. Ini akan ada nilai, ini akan ada nilai, ini ada nilai. So everything yang ada nilai bawa ke belah sana lah. Okay, dan solvekan kedua-dua part sini, mendapat nanti kita akan dapat tangent. So alpha kita akan dapat 61 degree. Dan bila masukkan nilai alpha, kita akan dapatkan W2 will equals to 1.7 10 power of 2 Newton. Okay. Ini dua-dua benda. Yang penting equation tu kita kena faham ya. Sebab berdasarkan kita punya free body diagram. Okay. Now we move to next number. Okay. The next number is number 64. Question number 64. Okay, this is good question juga. Okay, last two questions. InsyaAllah kita finish it up. So this is question number 64. How to do the questions. Okay. Alright, so dalam kes ini kita ada object with mass M1 yang duduk di atas meja. Okay, macam tu lebih kurang. Ada pulley. This is a pulley system. Okay. Ini M1. Okay. Ditarik oleh M2. Alright. Itu sistem asal dia. Objek, so ini adalah M1 5 kg, M2 10 kg. Okay. Frictionless. Okay, alhamdulillah frictionless meaning that no friction, tidak ada friction. Connected to a cable that passes over a pulley and it is then fastened to a hanging object with a mass and blah blah blah. So first essentially find the acceleration of each object. Find the acceleration of each object. Okay, kenapa bila dimension acceleration of each object? Sebenarnya itu ialah tricky part, bukan tricky part lah. Dia sengaja nak menggunakan apa kata, nak mengelirukan anda sebab actually it must come with the same acceleration. Yang pertama,
Acceleration yang untuk M1 is going to the right. Dia akan ditarik kan. So untuk M2 pula dia akan ditarik oleh acceleration yang sama juga. Okay, cuma kita kena faham the tension should be going this way. Okay, kita tengok antara benda yang penting juga. So kita akan ada T. Ke arah ini pun T. Okay, lagi satu kita akan ada M2G. Kat sini kita ada M1G. Okay. Dan dekat sini akan ada normal. So since kalau tidak ada melibatkan apa-apa normal, tu tak ada masalah lah. Right? Okay. So cara nak solvekan dia, kita akan gunakan yang mana lebih sesuai lah. So dalam kes ini kita gunakan MAY. Okay, summation of, kita guna yang part ini dulu. Okay, kita gunakan part ini dulu. So summation of Fy equals to MAY. Okay, AY tu maksud dia acceleration in Y direction lah. Okay, siapa akan jadi kat situ? So M2 10, 10 kali 9. So kita akan ada M2G tolak T sama dengan MAY. Okay. M2 AY. Sebab M2 ini melibatkan M2 sahaja. Alright, so itu ialah equation yang kedua. Equation yang pertama, tapi equation yang lain kita boleh gunakan Fx. Okay. So summation of Fx equals to MAX. Ini AX lah. Okay, ini AX dan ini ialah AY. Okay, saya saja nak tunjukkan tapi sebenarnya when it comes to the situation, AX dengan AY ni sebenarnya sama. Okay, AX dengan AY ni sebenarnya sama. Okay, sebab tu kita boleh simultaneouskan dia sekejap lagi Okay. So kita kalau yang belah atas tu dia hanya ada T. Okay, lepas tu tak ada bersamaan dengan M1 T sama dengan M1 Okay, so kita ada satu equation. Okay, lepas tu nilai yang ni tadi boleh dimasukkan ke dalam nilai T di sini. Untuk simultaneouskan dia. Jadi nilai T kita tak dapat dulu, kita dapatkan nilai A dahulu So nilai A. So dalam ni dia akan jadi M2G tolak M1A bersama dengan M2A. Okay, so dapatkan nilai A value dia 6.53 meter per second square. Okay, so dia suruh cari acceleration of each object. Okay, dan yang part B dia suruh dapatkan nilai tension. Okay, so daripada tadi T equals to M1A 5 kali dengan 6.53, jawapan dia 32.7 Newton. Okay, 6. Okay, so ini ialah dua value. Right, yang paling penting equation mesti datang bersama. Kalau perasan bila kita buat soalan ni mesti ada perkaitan antara Fy dengan Fx. Mesti kena ada dua-dua. Baru kita boleh faham situasi dia. Okay, and lastly, last question ialah question number 64. Okay. The two objects with masses 3 kg and 5 kg, okay, digantung oleh satu puli. Okay, so the first is connected by a light string that passes over frictionless pulley. Light string dia mesti guna light string sebab itu ada syarat untuk pulley ni. So first kita kena ada tension going ke atas. Ini ialah M1G, dekat sini ialah M2G. Okay, M2G, M1G. Okay. So 1, 3, satu lagi 5 kg. Right.
Determine the tension in the string. The tension in the string. Macam mana nak dapatkan tension in the string? So first kita kena faham yang 5 ni akan tarik 3. So dia akan gerak macam ni. First part acceleration naik ke atas. Second part acceleration turun ke bawah. Satu naik atas, satu turun bawah. Okay. Dan baru kita boleh start dengan equation di kedua-dua side. Kita gunakan Fy lah equals to M1A. Okay. Fy equals to M1A. Apa yang akan ada? So ini kita akan buat T. Ni untuk part ni dulu T tolak dengan M1G sama dengan M1A. So T bersamaan dengan M1A plus dengan M1G. T sama dengan M1A plus G. Satu equation. Yang kedua, yang ni pula. So summation of Fy equals to M2A. Okay. So kita akan dapat M2G tolak T sama dengan M2A. So ambil nilai T tadi. Ni masukkan ke sini. Okay. Solvekan kedua-dua sekali lah. Right. So daripada sini maybe kita akan dapat acceleration dululah. Dapat acceleration samaan dengan 2.44 meter per second square. Walaupun soalan acceleration ni sudah dapat untuk B tapi kita boleh dapat acceleration tu, tak ada masalah. Daripada acceleration ni ganti dapat T sama dengan 36.8 Newton. Itu benda yang biasa Kadang-kadang kita dapat jawapan B dulu baru dapat jawapan A. Itu biasa. Okay. And then lastly, the distance each object will move in the first second of motion if object starts from rest. So kita gunakan C Y sama dengan Y naught plus dengan V naught T plus dengan half A T squared. Okay, bila starts from rest, yang ni jadi kosong. Yang ni jadi kosong. So tinggallah 1/2 A dia tadi 2.44 kali dengan T 1 second. So jawapan dia nanti dapat 1.22 meters. Okay. So ABC settled. So that will be the question yang terakhir. Oh ada satu. Okay, sekejap. Okay, ni dah question bukan 64 66. So, itu sahaja untuk tutorial 3. Okay, ada soalan tak? Okay, kalau tak ada soalan pun tak ada masalah. Kalau ada soalan boleh tanya dan insyaAllah mungkin dalam tutorial 3 akan termasuk di dalam awak punya midterm test. Bila midterm test korang? 20 hari bulan 9. So stay tune Tolong buat dengan elok untuk this tutorial. Study and study balik.